Apakah hukum selawat ke atas Nabi berlagu? Macam dalam TikTok. Baik. Boleh tak selawat berlagu? Boleh tak? Baca Quran boleh tak berlagu? Boleh. Nabi kata zayyinu aswatakum biluhunil Arab. Hiasilah bacaan Quran kamu dengan lenggok-lenggok Arab, berlagu. Faham? Kalau kita baca Melayu, Melayulah. Bismillahirrahmanirrahim, Melayu. Alhamdulillahi rabbil alamin, itu Melayu. Ar-Rahmanir-Rahim, Melayu. Faham? Nabi kata zayyinu aswatakum biluhunil Arab. Jadikanlah suara-suara kamu baca Quran itu dengan lenggok-lenggok lagu Arab. Nampak? Dia buat Arab lah. Dia pun buat Arab. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Baru Arab. Lagukan. Tapi lagu Quran. Jangan lagu rock pula Quran. Faham? Jadi kita lagukan Quran dengan lagu Quran yang datang kepada kita oleh qori-qori daripada dulu. Faham? Apa betul? Jadi selawat dia buat berlagu boleh. Jangan buat lagu rock. Lagu selawat lah. Allahumma salli afdala salatin ala as'adi makhluqatika badrid duja Muhammad. Berlagu harus. Ni dah dia buat lagu Scorpion. Tak boleh, kerana ada di situ merendah-rendah, memain-mainkan akan lapas selawat. Semua doa boleh baca. Doa Nabi, doa sahabat, doa salafus salih, doa imam-imam mazhab, doa imam-imam masjid kita, doa kita reka sendiri, semuanya boleh. Ud'uni astajib lakum. Minta pada aku perkenan. Allah tak kata mesti doa itu yang Nabi saja. Cuma ulama bersetuju doa terbaik, doa paling afdal, doa maksur, iaitu doa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata antara benda yang bersyukur atas muka dunia adalah suara-suara yang indah. Suara ini kadang-kadang keluar daripada mulut orang. Lagu sikah, jiharkah. Kadang-kadang katanya Nabi suara yang indah ni keluar daripada alunnya air. Dengan suara. Kadang-kadang alunnya gini. Maka suara-suara ataupun muzik ini dibolehkan di dalam Islam. Bukan kata zaman Islam tak ada compare. Zaman sahabat apabila Rasulullah sampai ke Madinah. Maka sahabat-sahabat sambut Rasulullah, tunggu caca. Kita lah ni bangun duduk caca tapi bawah hekong. Bawah bangunnya. Sahabat dulu tunggu Rasulullah nak sapa Madinah.